Aduh. Segam. Aduh. Kan. Iya, tak ambil waktu tumbang lah. Lagi 2 minggu lepas datang tutup awal eh. 12:30 eh. Saya buka ni baru pukul. Oh. Hari ni recycle lagi. Alamak, ada kereta lah pula. Oh, muat eh? Bola, ada lawan bola? Tengok cikgu. Dia tak barang. Dia tengok tempat ni. Oh, iya ke? Ada cikgu orang? Ha. Oh. Bukit Raja. Oh, stop Bukit Raja? Bukit Dara. Oh, kalau Bukit Raja, Kelang eh? Ha. Bukit Dara. Mana yang abang tu? Dia dah balik lah. Oh, iyalah. Dia kena pergi rumah dia. Dia tadi Zul pergi Syalam. Oh, tu pergi Syalam. Dia ada kongres ni. Oh, sibuk ya. Oh, banyak baju terpakai eh. Oh, ini. Siapa hantar? Ini yang hari tu ni kami kemas. Oh. Kami kemas dah. Datang penyamun datang kan. Ha, cari. Biasa. Habis lah. Biasa lah. Berapa banyak proses tu. Kita buang lah tu. Oh, dia cari, dia cari baju bandar? Bukan baju bandar dia. Entah apa dia cari pun tak tahu. Yelah, kadang-kadang kan dia orang suka dengan baju-baju bandar ni. Baju dia tak ambil. Ha? Dia ambil apa? Ada songkar-songkar dalam poket apa baju. Baju yang lama ni, cikgu? Meja lama, tak guna. Nanti siapa ada orang ambil? Ha? Nanti ada orang ambil lah. Nanti hari... Hari pun tu... Tu macam apa ni? Ha? Sebab ada NGO tu tak tahu lah. Kalau Abang Zul ada tak apa lah kot. Rasa 2 minggu lepas ada buka eh. Ada buka. Ah, saya lambat. Aduh, 12:30 pun sampai. Ah, aku syah. Kan. Saya tak sempat hari tu ngajam ah. Oh, eloklah. Weh, cantik-cantik lagi ni. Apalah. Berata tu. Ha? Berata. Oh. Eh, dia orang ni membazir betul lah baju ni. Elok-elok lagi ya. Ke baju banjir? Bukan baju banjir tau. Banjir dah lama lah. Eh. Ini semua baru. Ya, banjir bulan 12 hari tu eh. Ini dah Julai dah. Ini baru semua tas. Oh. Hari ni saya ini oh, orang hantar. Wah, baju baru. Oh, beg cantik. Wish face. Apa maksud dia? Wish ni Alisi. Tak ambil, takut aku. Gila tu. Ha? Dia panjat ke? Panjat. Oh. Bubur pagar dawai duri pun panjat ke? Aduh. Dia lupa. Elok ni. Ada ni. Ha? Ada universiti. Ha. Dengan tu datang. Sini. Buat sini. Oh, dia nak buat survey. Oh. Dia nak buat sana kan, dekat sekolah dia nak. Dekat universiti. Oh, sekejap. Lepas tak? Lepas. Lepas. Dia nak buat. Ha? Dekat semula dekat universiti dia dengan program dia orang. Oh. Dekat PJ punya eco center. Oh. Kaca kan, dia orang hancurkan buat bahan baru. Ya. Yeah. Ha. Dia ada macam mesin macam penghancur kaca tu. Tapi letak dekat sana lah. Orang kat sana buat. Buatlah bekal-bekal baru pakai kaca tu. Tapi pakai mold lah. Haa. Pakai mold lepas tu plastik tu. Plastik tu dah biasa kan. Yang dihancurkan tu kan biasa. Oh, hari ni pun kat Syaklah ada program kan? Ada. Apa? Hari tanpa kenderaan? Kau tak kasa. Oh, cikgu tu datang ni, tengok. Dia dah datang lah ni. Dia kata, dia tunjuk dia punya tu kan. Ah. Ini, tu kan, warni tu dia. Ah. Dia kata, ini
nanti MBSC datang kat sekolah tu, dia akan kutip semua, dia timbang, bayar lah apa-apa. Dia sekolah tu ada MBSC? MBSC. Okey. Bukit darah. Okey. Hala ke Melbourne Sempak? Okey. Oh, betul kan? Mungkin dia cari apa-apa dalam poket ni kan? Dia cari poket mana tahu ada. Patutlah orang berebut eh. Berebut pergi beli bandar kan? Yang baru buka guni kan? Berebut, saya ingat apa benda lah dia orang berebut. Rupanya nak cari barang. Kan? Kita pun tak terfikir. Cantik kan? Haa, tu lah. Plastik lagi. Oh ni Forest City. Oh, Forest City kan Johor punya ke? Counter Country Garden Pacific View. Alamak, kecil lah. Tidak best lah ni. Ni baru lagi ni. Baju. Baju China. Baju China? Baju China. Dalam takut dia orang buat upacara kan? Rasa yang ni tak ada ni. Lipat cantik lagi ni. takut makan-makan kena buka eh. Okay, ingat gerisim. Oh, ni ada baju mandal. DG Agent 016. Apa yang gaji ni duit lah datang eh. Kalau boxer apa dia? Aduh.